Tarekat menetapkan cara-cara khusus bagi menyucikan jiwa dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Taala berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Jadi kalau kita tengok ilmu tasawuf dan tarekat, kalau kita tengok structure, struktur, eh, struktur institusi tarekat, eh, pengajian ilmu ada muridnya, ada pusat pengajiannya ubudiahnya kemudian ada mursyid ataupun ada guru yang pintar yang mengajar ilmu tarekat dan tasawuf pendekatan berguru dengan mursyid merupakan sebagai salah satu wasilah bagi konsep kepimpinan melalui taladan pengamalan dalam tarekat diturunkan secara bersanad dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat kemudian tabi'in dan seterusnya para ulama jadi ilmu bersanak ni pun orang pertikaikan juga mutakhir ini sebab kita telah dirosakkan oleh Orientalis, oleh penjajah dalam memahami ilmu-ilmu Islam. Itu menyebabkan jadi lagi bertambah pening ha? dalam menilai ilmu tarekat dan tasawuf. Fungsi ilmu tasawuf. Dia ada amalan lahiriah, ada amalan batiniah. Islam menetapkan bebanan syariat berupa amalan lahiriah dan batiniah. Ilmu fiqh menggariskan rukun dan syarat ibadah ilmu tasawuf memberi penekanan kepada peningkatan kualiti pengamalan ibadah ke tahap ikhlas dengan pemahaman hukum Islam yang jelas dan akidah yang benar ilmu tasawuf membimbing umat Islam berumbudiah dengan sempurna zahir dan batin seperti yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala jadi sebab itu proses dia kena belajar tahid fiqah dan tasawuf jadi tasawuf tu mesti belajar ilmu tarikat Barulah kita boleh dapat ikhlas, sabar, tawakal, redha dan semua sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji. Jadi proses ini eh, belajar ilmu tarekat dan tasawuf. Sabda Rasulullah SAW, ketahuilah berjalan menuju ke syurga itu, laksana kepayahan mendaki di tempat yang tinggi. Dan ketahuilah berjalan menuju ke neraka itu, laksana kemudahan berjalan di tanah yang datar. Jadi kalau kita belajar ilmu Apa saja ilmu Semua kita kena tempuh macam-macam cabaran dia Lebih lagi ilmu nak membersihkan jiwa Nak mendekatkan diri dengan Allah Ta'ala Cobaan, cabaran eh, Dalam diri kita sendiri eh, Yang menjadi musuh kepada orang mukmin. Jadi Syekhul Islam Syekh Zakaria Ansari berkata Tasawuf adalah ilmu yang dengannya diketahui tentang Pembersihan jiwa Pembaikan budi pekerti serta pembangunan zahir dan batin untuk memperolehi kebahagiaan abadi. Jadi ulama-ulama yang tersohor di dunia eh, telah menyebutkan perkara ini eh, bahawa ilmu tasawuf untuk membersihkan jiwa. Dia tak ada benda yang pelik-pelik. Nah, kalau benda pelik itu dia bukan ilmu tasawuf lah. Kalau semayang pakai niat, eh, tak semayang Jumaat, salah faham tentang semayang Jumaat, eh, salah faham tentang semayang jemaah, memencilkan diri, itu bukan tasawuf eh, ya, memencilkan diri tak bercampur dengan masyarakat ya. tasawuf adalah ilmu yang bertujuan untuk memperbaiki hati dan memfokuskannya hanya untuk Allah semata-mata tasawuf adalah melatih jiwa untuk tekun beribadah dan mengembalikan jiwa kepada hukum-hukum ketuhanan jadi ulama-ulama yang hebat yang telah menyebutkan masalah ini kemudian timbul salah faham terhadap ilmu tasawuf dan tarekat ya. saya Uh, dah lalu proses ni kita dah beramal ilmu tasawuf tarekat ni 32 tahun eh, 32 tahun beramal ilmu tasawuf tarekat mengkaji ilmu tasawuf dan tarekat di seluruh dunia eh, jadi kita melihat yang jadi rosak ni bukan masalah ilmu tu pembawakan eh, pembawakan, salah faham orang yang tak qualified pun dilantik jadi profesor sebab koronizm Orang tak layak jadi VC sebab politik jadi VC juga. Jadi ini berlaku juga dalam school of Sufi yang muktakhir. Mana disiplin ilmu tu dah lemah. Anak syekh. Tapi tak beramal ilmu tasawar tarikat. Orang pun lantik jadi syekh. Ini juga masalah yang berlaku. Ya? Ilmu tasawar dan amalan tarikat sering dituduh. Dan dikaitkan dengan perkara-perkara negatif. Berpunca dari kurangnya pendedahan Dan perilaku. Sesetengah golongan sufi falsu eh? Orang yang berpura-pura sufi Itu pun masalah juga Jadi punca ni tadi kejahilan Yang eh, tidak menuntut ilmu Orang yang pun salah faham ni tadi Kurang pembacaan eh, Dia dengar-dengar je Kemudian orang kata juga amalan ni bida'ah Pengaruh agama Buddha Mengasingkan diri Berzikir dengan kuat Jadi semua ni Tuduhan yang dilemparkan kepada ilmu tarekat dan tasawuf. Jadi kalau kita mengkaji, membaca dan kita menilai kesan orang yang beramal ilmu tarekat dan tasawuf, kita tengok tok nenek kita lah yang beramal, yang mempertahankan tanah Melayu ni tadi. Semuanya orang yang berzikir Allah. Eh? Orang yang bunuh J.W. Bush, tok nenek kita. Eh? Orang yang berzikir Allah, orang yang beramal tarekat. Jadi kalau kata tarekat tu tak betul, macam mana mereka ni berani melawan dengan orang putih eh, dengan senjata eh, kita hanya meroyam pendek je meroyam pada panjang inilah jadi tapi kita berani lawan sebab apa ada kekuatan makrifatullah kekuatan makrifatullah jadi pembinaan kekuatan makrifatullah inilah penting sebab apa untuk mengenal Allah Subhanahu taala wallahu wali muttaqin Allah pembela orang bertakwa jadi kalau tidak ada proses sekolah yang membimbing dan mendidik untuk menjadi orang yang bertakwa bagaimana untuk kita membina takwa jadi sejarah telah membuktikan eh, kalau kita tengok daripada Uzbekistan Khurasan pejuang-pejuang eh, agama ni tadi pejuang-pejuang Islam yang melawan dengan tentera Mongol eh, semua tu beragama tarikat yang tak beragama tarikat semua makan rasuah eh kalau kita baca sejarah Timor Leste eh, kalau kita baca sejarah di Andalusia kita baca sejarah di Hijaz semua ni berpunca tidak beramal ilmu tarekat dan tasawuf jadi berlaku ketirisan dalam jiwa jiwa jadi kosong jadi bila jiwa kosong jiwa tu akan cinta dunia seronok dengan dunia jadi dia tak yakin dengan akhirat itu punca uh, kejatuhan umat yang tidak beramal ilmu tarekat dan tasawuf ini sejarah yang kita kaji yang kita lihat metodologi ilmu tarekat ilmu tarekat menggariskan dua pendekatan utama iaitu meningkatkan ubudiah kepada Allah Subhanahu taala dan menyucikan hati. Kedua-dua metodologi dilaksanakan dengan bertahap mengikut keperluan dan keadaan para murid. Jadi ini semua kaedah yang diajar dalam ilmu tarekat dan tasawuf ni dah komplit dah. Kalau kita di tanah Melayu ni kita ada kita sir salikin eh, yang telah mengasuh, mendidik atuk nenek kita orang beramal. Semua dah jadi orang soleh, dah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat Orang yang beramal ilmu tarikat dan tasawuf ni Tidak memencilkan diri Dari persada kehidupan Mereka yang melawan Siam Syekh Abdul Samad Apalimbani Pengarang kitab Sirus Salikin Yang melawan dengan Siam eh, Daripada tikam batu pergi ke Baling Sampailah ke Songkla Selama 8 tahun Beliau berlawan dengan Siam Halau Siam daripada Kedah eh. Jadi ini sejarah Orang yang beramal tarikat ni bukan Memencilkan diri dan Syekh Abdul Samad Al-Palimbani terkenal sebagai ulama sebagai syekh dan juga orang beramal ilmu tarekat. Jadi mereka terlibat dalam semua keadaan. jadi kalau kita lihat ilmu yang benar yang beramal mengikut jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak mengabaikan dunia dan juga akhirat. Keutamaan menuntut ilmu adalah ilmu tasawuf orang yang belajar dalam school of sufi dia memang mengajarkan masalah ilmu jadi kalau kita nak mempertahankan satu-satu ilmu tu mesti ada ilmu lah jadi dalam sekolah tasawuf dia ajar tuahid, dan tasawuf dan ilmu-ilmu lainnya mengikut kesesuaian murid yang pergi belajar di sekolah tasawuf tersebut jadi sebab itu penting belajar akidah hari ini kerosakan berlaku kerana akidah tak faham Salah faham tentang sifat 20 Salah faham tentang Allah Ta'ala Salah faham tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dan macam-macam Salah faham yang timbul Daripada akidah ni tadi Jadi timbul cacah merbah dalam masyarakat Orang ni kata bida'ah Orang ni kata tak betul Orang ni kata sesat Jadi dalam sekolah sufi Dia ajar akidah alis sunnah wal jamaah Dan kalau kita tengok sekolah sufi ni Orang-orang yang keluar daripada sekolah sufi ni lah Orang yang mempertahankan Akidah alis sunnah wal jamaah Jadi ini yang berlaku Dalam sekolah sufi yang benar eh? Jadi sebab itu Berlakunya perpecahan ini tadi Kerana penyelewengan dalam akidah Datangnya fahaman mu'tazilah Jabariyah, musyabihah Khawarish, eh, semua fahaman ini tadi Dengan jenama baru pula eh, Liberalisme Pluralisme eh, Wahabi, syiah Macam-macam fahaman Jadi orang semua jadi kacau jadi pening eh, orang pun dah takut nak wirid nak zikir zikir kuat pun orang dah takut betul ke tak betul ke Allah dengar ke tidak orang pun dah jadi keliru ha. nak baca usali pun tu imam pun dah takut nak baca usali sunat ke tak sunat eh. jadi ini yang berlaku ha. kesan daripada akidah kata Imam Sanusi rahimahullah ta'ala tujuh punca utama kesesatan akidah ni tadi bukan kerana beramal ilmu tarikat dan tasawuf. Cuba kita tengok balik landa kita Imam Sanusi. Eh, kalau kita ada kita aqidatu najin Tuan-tuan eh, dah belajar aqidatu lah najin Yang pertama dia kata orang jadi sesat ni, jadi bidah, jadi kufur, penting diri. Tak kisahlah lah dia penting diri untuk apa? Asal penting diri dia akan bawa ke arah itu. Yang kedua, mengikut logik akal je. Benda tak masuk akal dia tak mau terima. Ya. Eh kita tengok orang Quraisy kenapa tak terima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tak percaya Israq dan Mi'raj dia kata angkat kaki kanan kau boleh tolong angkat tak cuba angkat kaki kiri kau ha, dia permainkan ya? kemudian taklid tanpa ilmu tak nak belajar sebab sibuk dengan kerja sibuk cari duit jadi tak ada masa nak belajar jadi dia ikut-ikut orang ha, ini pun boleh jadi kufur bid'ah dan sesat yang keempat sangat jahil memang tak tahu langsung apa benda pun agama Islam ni tadi yang kita yang datang masjid ni Alhamdulillah lah. Adalah kita dapat ilmu sikit sebanyak. Yang boleh kita kongsi. Yang kelima. Mengikut adat kebiasaan. Tak boleh nak buang dah. Adat dia kata gini. Adat dia kata gitu. Nanti kalau kita buang ketulahan. Kita derhaka dengan Tok Nenek. Kita derhaka dengan mak bapak. Itu pun payah juga nak masuk Islam. Yang kita nak Islam ke orang. Saya nak Islamkan jaga dekat rumah saya. Saya pun cakap dengan dia. Dia suka tengok kita pergi surau. Surau tu dekat dengan pondok jaga. Jadi saya kata bila you nak masuk Islam Saya suka Islam tapi saya kena tanya bapak saya dulu lah <laughs> Jadi Ini masalah Kalau kita tengok Iman Sanusi sebut betul dah Ada juga eh? Kita dakwah juga Di tempat orang yang mengikut macam-macam fahaman Percaya jin tanah, jin bukit, jin gunung Memanglah ada jin-jin ni Tapi kepercayaan tu dah bentuk Merosakkan akidah Mana keyakinannya dah lari Jadi bila kita kata Kenapa bubuh tangkal ni? Kena, kenapa bubuh ikan puyuh kering gantung dekat pintu rumah. Dia kata ustaz jangan tanya. <laughs> Ada juga kayu, gantung kayu juga. Ustaz jangan tanya. Jadi sebab itu kalau kita nak membasmi fahaman-fahaman ni bukan mudah. Eh? Sebab itu Allah datangkan kepada orang beriman ni mauna, karama, eh? untuk membantu agama Allah Taala. Yang keenam kata Imam Sanusi menjadi kufur bid'ah dan sesat berpegang kepada zahir al-Quran dan hadis. Ini banyak berlaku di akhir zaman lebih lagi di benua Arab eh banyak berlaku ni sebab itu bergaduh sama sendiri sebab dia merasakan al-Quran tu bahasa tok nenek dia jadi dia tak mau dengar pandangan ulama ulama semua tak betul Eh, ini pun jadi masalah berpegang dengan zahir al-Quran dan hadis mana Imam Sanusi sebutlah mudah masalah ini yang ketujuh jahil berbahasa Arab ini lebih lagi kalau orang duduk tempat ulama ya eh? bahaya jadi sebab itu tujuh punca utama kesesatan akidah ni tadi kewajipan bertaubat orang yang menuju ke Tuhan wajib bertaubat kerana belenggu dosa-dosa akan menjadi penghalang dari mendapat taufik dan memberatkan tubuh badan dan melakukan ibadah taubat juga menjadi syarat agar segala ibadah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. dalam surah tunah Allah, Allah menyebutkan dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah wahai orang-orang yang beriman agar kamu mendapat kejayaan. Jadi dalam sekolah sufi memang dia ajar suruh taubat dulu. Ya. Dia suruh kita bertaubat, dia suruh kita menyucikan jiwa. Dia ajar cara-cara bertaubat supaya kita meninggalkan dosa, dosa dengan makhluk, dosa dengan Allah, dosa dengan manusia dan dosa kewajipan kita, apa yang difardukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi manusia tidak dapat lari daripada sifat-sifat jahat ataupun kita sebut sifat Mazmumah ya eh? jadi imam ghazali dah sebut banyak dalam kitab hidayatul salikin bidayatul hidayah banyak makan banyak cakap pemarah hasad dengki cinta pada duit ini semua penyakit yang ada dalam jiwa manusia kasih kepada kemegahan eh, suka kena puji cinta kepada dunia eh? takut mati nabi sebut alwahan eh, keluar dalam ketubah jumaat di negeri selangor alwahan cinta dunia takut mati sombong membanggakan diri eh ya. ujuk berasa hebat berasa mulia berasa banyak ibadat ria beramal bukan kerana Allah Subhanahu taala jadi semua sifat mazumah ni kita tak boleh nak keluarkan dia begitu sahaja dia mesti kena ada kaedah dia takkan Rasulullah tak ajar cara-cara dia ya? jadi kita lihat benda ni zaman nabi lagi macam-macam sifat mazumah ni keluar ha. jadi nabi Mengajar para sahabat Apa yang perlu dibuat Bukan masalah sahabat tu tak baca Quran Tak duduk dekat Nabi Tapi sifat ni ada Jadi nak keluarkan sifat ni lah Ulama' telah menyusun eh, Ilmu Tariqat dan Tasawuf Cara-cara nak buang sifat-sifat Mazmumah ni tadi Jadi kalau kita tengok Kalau kita beramal bukan kerana Allah eh, Hadis daripada Senyum As Bin Jabbar RA eh, Yang terkenal Dalam kitab Min Hajul Abidin eh, Sebut tentang Tapisan Ama ibadah kita kepada Allah Ta'ala ni Mana ama ibadah kita tidak diterima kalau setiap hari, hari kita ada mengumpat Air eh, langit kedua beramal kerana dunia takabur kabur, ujub, dengki, tiada kasih sayang eh? Suka memperdengarkan ibadat Dan akhir sekali Allah yang tahu Kita ibadat ni kerana Allah ataupun bukan kerana Allah Ta'ala Jadi kalau kita tengok cabaran untuk kita Mendapat reda Allah ni tak semudah yang kita sangka banyak yang kita kena buat dalam proses kita nak mencari redha Allah Subhanahu taala nak mentaati perintah Allah wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni bukan mudah eh? kemudian masalah kita di akhir zaman pula menjauhi perkara haram dan syubhat perkara haram dan syubhat ni yang susah orang nak jaga makan nak jaga minum ya macam mana kita nak tahu benda ni halal tak halal walaupun kita ada agensi ada lab ada macam-macam tapi nafsu Nafsu ni tadi tak terlawat eh? Jadi Nabi pun dah nasihat kita eh, Hati ditempuk oleh eh, makanan Allah suruh kita makanlah makanan yang halal Lagi baik dari apa yang Allah telah rezekikan kepadamu Dan bertakwalah kepada Allah Yang kamu beriman dengannya Jadi benda nak beramal ibadat ni Mesti kena jaga makan Yang ni yang paling berat Nak jaga makan eh? Lebih lagi benda-benda yang melibatkan syubhat yang tak pasti halal dan haramnya macam daging import pengimport terbesar di Malaysia bukannya orang Islam ya, pengimport terbesar di Malaysia semua kapio belaka kata orang berak kapio ada jadi macam mana kita nak, nak nak tahu halal haram macam mana dia punya SOP dia kemudian kita nak kena ada ada tak live kita boleh tracking dia macam kita nak tracking surat kita semua tak ada kalau kita tanya ada cop halal kita pun makan ya. Jadi makanan tersebut meragukan kita Jiwa kita jadi kacau Tapi murah ya. Kalau kedai makan ya. Di Lembah Kelang ni ada 5,000 Kedai Tom Yam Di Lembah Kelang ni ada 5,000 kedai Tom Yam Orang suka makan sup ekor Orang suka makan nasi paprik ya. Semua pakai daging Semua pakai ayam Siapa yang supply? Kita pun tak tahu ya. Jadi kalau kita makan Apa jadi? Jadi syubahat jadi benda-benda macam ni yang mengganggu beramal ibadat. Kalau kita nak beramal ibadat lah. Ha, kalau kita tak beramal ibadat, dia tak kisah pun nak haram ni. Ya? Jadi sebab itu benda tu berat cabaran kepada kita di akhir zaman. Sebab kita nak ambil mudah. Nak masak pun malas, nak sembilan ayam pun malas. Nak cari yang halal pun malas. Jauh. Ya? Ha, sebab kita rasa tak ada apa-apa. ini yang jadi masalah juga. Jadi kata Rasulullah SAW, hati itu ditempa dengan apa yang dimakan dan lagi nabi kata wadah yang paling dibenci oleh Allah ialah perut yang penuh dengan makanan yang halal. Walaupun halal tapi kita makan banyak. Kita pun dah jadi obes. Hmm. Lebih lagi jadi ustaz, jadi penceramah, konsultan hari-hari makan. Kalau ceramah kat kerajaan 6 kali makan. Hmm. Kalau kita buat kursus kat hotel 6 kali. Kali ketujuh makan kat luar pula. Orang ajak penceramah makan lagi. Hmm. Sebab itu penceramah pun semua sendo-sendo. Jadi bukan senang nak jaga makan. Ya. Nah, jadi ini yang menjadi polemik juga untuk kita get close to Allah Taala. Ini masalah. Jadi benda ni kita kena fikir ya? sebab benda ni mengganggu. Hujatul Islam Imam Ghazali Allah taala telah memberi panduan dalam kitab-kitabnya agar umat Islam dapat menjaga diri dari terjerumus ke dalam lembah kemaksiatan. Setiap mukallaf wajib mengetahui cara-cara menjaga tujuh anggota dari berbuat dosa kerana inilah penghalang manusia dari mendapat cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tujuh anggota kita kena jaga supaya jangan buat maksiat. Jadi ini tugas kita. Eh, walaupun kita tak beramal ilmu tarekat dan tasawuf kita wajib menjaga anggota kita daripada dosa dan juga maksiat sebab orang beramal ilmu tarekat dan tasawuf ni orang nak jadi orang khawas sebab matabat manusia tu ada tiga ada orang awam ada orang khawas ada orang khawas khawas. jadi kalau orang tu nak ambil master, nak ambil PhD, kita tak sama marah kat dia. Sama jugalah orang nak belajar ilmu tarekat dan tasawuf. Kita tak nak beramal, kita duduk diam-diam. Habis cerita. Eh? Orang nak beramal, kita jangan marah. Ha, jadi kita faham masalah tu. Kemudian dalam School of Sufi, dia ajar mujahadah dan riadah. Eh? Mujahadah dan riadah. Makna berjihad, bersusah payah. Melawan hawa nafsu. Bukan maknanya 24 jam Sampai tak jumpa orang tak Dia waktu dia pergi belajar kat sekolah dia lah Waktu itulah dia suruh Kemudian supaya benda itu istiqamah Dalam kehidupan Mujahadah dan latihan Riyadah ha. Jadi kalau kita tengok Sifat-sifat buruk dan akhlak yang buruk Mesti dibersihkan dengan Berjihad melawan hawa nafsu Walladzina jahadu fina lanah Dianahum subulana jadi Allah suruh kita bersusah payah mencari redha Allah taala, nak dekatkan diri dengan Allah Subhanahu taala. Kemudian Tuhan suruh kita apa? Berjihad dengan harta, dengan duit dan jiwa pada jalan Allah. Jadi terdapat berbagai jenis penghalang dalam usaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu taala yang boleh menggagalkan perjalanan kerohanian dan amalan seseorang. Hal ini memerlukan usaha pencegahan dan mujahadah yang berterusan. Jadi musuh orang mukmin ada dunia, manusia, syaitan dan nafsu. Jadi semua musuh ni kita kena atasi dia. Jadi sebab itu pentingnya ilmu tarekat dan tasawuf ni sebab kita nak duduk dalam kota la ilaha illallah. Kita nak minta berlindung dengan Allah. Jadi kita kena masuk dalam kota la ilaha illallah. Fastaiz billah. Allah sebut dalam surah Fussilat. Fastaiz billah. Bila kita kena gangguan syaitan, Mintalah pertolongan dengan Allah ha, Jadi sebab itu Kena masuk dalam kota La ilaha illallah Jadi La ilaha illallah ni amalan yang utama Yang kita kena amalkan Bila disebut zikir-zikir-zikir Sebab ada orang kata baca Quran pun zikir juga Ada orang kata menuntut ilmu pun zikir juga ha, Jadi ulama' dah bahas dah panjang lebar Yang dikatakan zikir Yang disebut suruh beramal zikir tu Iaitu la zikri fa'alat mannahu La ilaha illallah Ada soalan? Sebab dia punya presentation 4 jam tapi pengurusi kata isyak stop. 10 minit je. Jadi saya kena bagi soalan kat tuan-tuan. Ada lagi? Ada ada soalan? Any question please? Ada sensitif soalan pun boleh tanya kok? Boleh? Okay. Ini laju sikit ni. Dia 4 jam dia punya presentation. Ini bagi 35 minit. Sebab benda beramal yang mempunyai katasor ni, dia dah jadi pelik. Orang dah tak minat lah. Dia jadi asik. Jadi kita buat pencerahan lah sikit. Orang nak beramal, saya dah sebut tadi. Orang beramal katasor ni, orang nak buat master, nak buat PhD. Orang nak jadi orang khawas, orang nak jadi orang khawas-sukhawas. Jadi kalau nak jadi orang awal, Maintain apa yang ha, ma ada lah Tak murun Nabil Ma'ruf Wainah hauna anil munkar. Maintain apa yang ada Tak Buat apa yang dia suruh Tinggal apa yang dilarang Tapi kalau nak lebih ha, Kena beramal Ilmu tarekat dan tasawuf Kemudian musuh orang mu'min Manusia fasik munafik kapi harbi Jadi agama ni ikut siapa kawan kita Kemudian syaitan Itu kita dah tahu Allah dah sebut syaitan Bagi kita wawas Kemudian kita tengok Nafsu Nafsu jadi kalau kita biarkan nafsu ni sampai tua pun kita ikut nafsu, jadi bahana hawa nafsu dalam sejarah, kita tengok Azazil, 80 ribu tahun ibadat eh, dalam syarah Aminah Hajjul Abidin, dia sebut ibadah kepada Allah Ta'ala 80 ribu tahun tapi kenapa dia boleh derhaka dengan Allah itu yang kita bimbang eh, kederhakaan ni timbul sebab apa sebab nak lawan nafsu Azazil pun ikut nafsu akhirnya dia tukar nama Iblis jadi ini yang bahaya nafsu ni sangat bahaya sebab dia tak ada kena mengenai dengan siapa. Kita yang kena lawan dengan dia. Dan Allah dah bagi garis panduan. Dan nafsal amaratun besuk. Nafsu amarah sentiasa mengajak kamu kepada kejahatan. Bila nafsu amarah ni datang? Bila dia kena uji ya? Bila Allah uji kita dengan cobaan-cobaan dunia ni. Dengan duit, dengan anak, isteri, dengan maksiat. Tengok macam mana ketahanan kita. Nak lawan nafsu ataupun kita ikut nafsu. Jadi sebab itu dalam sekolah sufi dia ajar cara-cara nak lawan nafsu ni kalau kita tengok kesan mengikut ahwa nafsu ha, bebas dari peraturan mazhab ha, set bebas melalui pengguna kontrak jadi muta'ah pula Islam mudah boleh buat macam-macam Semayam pun pelik-pelik ya. -pelik. Eh? jadi orang yang mengikut nafsu ni kita tengok macam-macam pelik macam-macam pelik jadi latihan mujahadah dan riadah dengan berzikir la ilaha illallah ilmu tarikat menggunakan model kejayaan yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat radhiyallahu zikir menjadi tumpuan utama dalam proses menyucikan hati dan mendidik nafsu ha, jadi subjek zikir ni selalu orang pening ha, selalu orang pening eh? jadi zikir yang paling utama la ilaha illallah sebab saya Ali tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayo taraka aqrabu ilallah macam mana jalan nak dekat diri pada Allah Nabi kata membanyakkan zikir Allah saya nanti kata dia nak yang special. Yang orang lain tak beramal. Sebab zikir Allah semua sahabat berzikir. Tapi nak yang special. Rasulullah SAW kata, Tidaklah ada satu amalan yang ku zikir dan para Nabi sebelum aku. Iaitulah, La ilaha illallah. Jadi sebab itu, ulama-ulama tasawuf eh, menetapkan bahawa zikir La ilaha illallah ni lah zikir yang paling utama yang kita amalkan. Jadi dalam konteks zikir kita tengok dekat dekat skrin tu orang berzikir ini, ini, di Turki orang berzikir dalam bentuk bulatan tunduk baring sampai keluar kat surat khabar dia kata zikir menari lah zikir yang pelik-pelik tu yang pelik lah tapi kalau zikir tunduk baring itu semua telah disebutkan oleh hadis-hadis eh, Nabi tentang amalan sahabat ni tadi cuma kat tempat kita orang tak buat nampak benda tu pelik lah tu je Bukan masalah benda tu salah. Duduk baring. Orang boleh menari zombie tak ada orang keluar kata sesat pun. Ha, Poco-poco orang boleh menari tak ada orang kata sesat. Ha, main bola seluar pendek. 80 ribu orang tengok. Tak ada siapa kata bid'ah. Ha, tak. Ini ini jelas. Tak ada orang kata sesat pula. Tak ada orang keluarkan fatwa bid'ah. Tak. Nah, ha, jadi sebab itu kita kena ingat bahawa beramal ni macam-macam cara bukannya salah orang berzikir duduk berdiri tak ada salah saya duduk sekolah di Syria ulama-ulama besar berzikir lagu ni lah. macam dekat tonton tengok dekat skrin tu ha ulama besar-besar profesor-profesor hafiz Quran hafiz hadis bukan orang biasa-biasa Warak, tawaddu ya akhlak mulia kita pun malu ha berzikir penuh satu masjid berzikir ramai ya zikir berdiri macam ni ulama besar-besar kita bodoh je lah orang ni semua hebat-hebat takkan sesat kot ya? ha, jadi benda ni kita nak kena faham ya? cuma kita kat Malaysia tak ada kurang yang buat zikir berdiri ni kalau ada pun di Kelantan, di Bukit Abad Tarikat Ahmadiyah eh? Ha, di Negeri Sembilan ha. di Lembah Kelang ni ada few places lah yang buat yang zikir, tapi kalau kita buat kat masjid kita macam pelik lah, orang tengok orang tak biasa ha? zombie, pocok-pocok Eh, orang tak kata sesat pun. Ha. Orang tak kata salah pun. Seronok je orang pergi. Ramai pula orang perempuan pergi sampai buat kat rumah. Zombie. Zombie ke zomba apa nama? Zombie. Ha, zomba. Ha, zomba. Ha, zomba. Tak ada orang kata sesat pun. Lagilah terkenja-kenja, terlompat-lompat. Ha, tak ada orang kata sesat. Bila zikir, orang kata sesat. Orang kata tak betul. Apa yang tak kenanya? Ya? Ha, itu kita kena faham masalah ini zikir Saiful muridin eh kata syekh abu ali al-mursafi yang ditulis oleh imam druhad syarani zikir itu pedang para murid eh untuk membunuh nafsu dan syaitan jadi sebab itu zikir la like ilallah ni very powerful kita boleh cuba benda ni dengan latihan kerohanian yang berterusan umat Islam akan dapat meningkatkan keadaan diri akhlak amalan dan sentiasa berhijrah ke arah yang lebih baik sehingga mendapat keridaan Allah subhanahu wa taala sesungguhnya Allah mengasihi orang yang berusaha memperbaiki amalannya. Jadi sebab itu orang beramal ilmu dan tasawuf ni bukan tidak bermasyarakat, bukan tak campur orang, tapi kita kena buktikan. Kita kena ada school of sufi supaya nampak orang yang keluar pada tu jadi menteri, jadi corporate man, jadi pekerja yang baik, jadi tok imam, tok bilal, jadi profesor. Tak ada masalah sebab ini amalan kerohanian. Apa masalahnya? Orang boleh pergi beramal yoga nak cari ketenangan saya pergi ziarah ashram yoga di melbourne ha eh, dekat tengah-tengah reserve forest tu duduk eh, tempat eh, orang duk meditation kononnya nak ha, apa beza meditation dalam ilmu tarekat dan tasawuf dan meditation dalam yoga ha jadi itu kita nak kena faham baik-baik kat mana perbezaan dia bagi laluan pada azan ha kita berhenti bagi laluan pada azan

What? Bismillahirrahmanirrahim sambung sekali lagi Jadi pengamalan ilmu tarikat ni Sebenarnya dia meningkatkan lagi Keperbadian seseorang Sebagaimana Nabi diutuskan untuk menyempurnakan Akhlak yang mulia Jadi orang beramal tarikat ni kalau dia beramal betul-betul Dia mengikut disiplin dia Dia mujahadah Dia istiqamah Dia akan berubah Perangai dia dia kok mana amal pun hebat macam mana pun kita tengok akhlak. Ha, itu dia amalan ni. Lepas tu nak tahu sesat tak sesat, tengok syariat. Jadi tak ada masalah. Syariat tak betul, tak betul. Itulah jawapan dia. Eh, jadi kita tak perlu bimbang. Eh, nanti kita kena tipu ke, tarikat ni nanti jadi sesat ke, kena tarik, kena ikat ke. Ha, benda tu tak akan berlaku. Ha, jadi kalau kita beramal sungguh-sungguh kita telah menyiapkan diri untuk kehidupan yang abadi kita akan jadi orang yang peka dengan syaitan bebas dari belenggu hawa nafsu bebas daripada ancaman dunia kesan orang yang beramal kemudian kita akan jadi orang yang ikhlas mengikut jalan agama Allah Subhanahu Wa Taala sebab apa orang beramal tarekat ni orang yang tenang sepatutnya ala bizikillah tatminul qulub hanya dengan mengingati Allah hati itu jadi tenang tapi kalau beramal tarikat, tak tenang juga. Something wrong somewhere. Ada benda yang tak kena. Kita nak kena audit baliklah. Tak mana tak kena tu. Lah. Ha eh. Ya. Jadi kita tengok Imam Hassan Basri kata, orang yang menguasai hawa nafsunya, maka dia akan menjadi raja. Orang yang mengikut hawa nafsu, dia akan jadi hamba abdi. Hmm. Wallahualam. Ada soalan? Habis. Bagi 10 minit.